Tuan-tuan, dalam buku saya tu yang semalam saya buat di masjid Surah As-Siddiq, Madrasah As-Siddiqin semalam tu, dalam buku tu saya ajar macam mana nak buat kalau kena santau dan macam mana nak mengelak kalau nak kena santau supaya tak terkena. Kenapa saya boleh cakap macam itu? Sebab saya ada pengalaman kena santau. Tahun 1997, saya balik Qiyamulail, saya balik daripada kuliah subuh sampai di rumah pukul 9 lebih, saya muntah. Dan bila saya muntah, keluar darah. Daripada besen, naik baldi, muntah darah. Pergi ke hospital. Doktor cakap jangkitan virus. Tak ada sakit apa, virus. Bukan virus corona ni, bukan. Masa tu tak ada lagi corona masa tu. Bila balik rumah, makin sakit. Bila balik rumah, makin sakit. Tak boleh makan, tak boleh pakai baju, tak boleh disentuh badan. Rasa macam dihiris dengan sembilu yang tajam, buluh yang tajam. Sakit tekak, tak boleh cakap, tak boleh tidur. Setiap petang ada satu perempuan, dia kata, dia datang di depan rumah saya, dekat pintu, dia cakap, padan muka engkau. Ceramah mengata pada orang, padan muka engkau. Orang lain tak nampak kat nak, saya seorang je nampak. Aduh. Kuku-kuku saya ni habis jadi hitam. Bila dibawa balik ke kampung, datang ustaz-ustaz, dia kata kena santau. Sebab tu akak-akak, cara paling mudah nak kena santau, tengok pada kuku. Cuba tengok kuku yang bahagian bawah, yang dekat dengan isi, dekat dengan kulit tu. Warna apa sekarang? Warna apa? Putih. Bila putih, maknanya tidak ada santau. Sehat. Jari saya hari tu, 10-10 tu, bahagian yang bawah tu semua hitam. Itu tandanya kena santau. Jadi senang nak tahu kena santau. Ada ustaz, makcik ada satu hitam ustaz. Itu terkapit pintu makcik. Itu bukan santau makcik. Nampak benar nipunya. Ada yang jawab, ustaz saya 10-10 hitam. Bahagian mana? Bahagian atas. Yang tu balik rumah pergi potong kuku. Dah hitam legam dah kuku. Allah tuan-tuan. Sakit. Sebulan saya tak boleh cakap. Sebulan saya tak kenal orang. Badan saya jadi kurus kering. Datang satu mimpi. Dia kata, ubat untuk sakit santau kau ada 7 jenis. Besok engkau cari 7 jenis ni. Pukul 4:30 pagi saya bangun. Saya kejut isteri saya. Mama, tolong tulis jap 7 benda ni. Tulis. Besok pagi lepas subuh saya buat, pukul 11 saya dah boleh bercakap, dah boleh minta nasi, dah boleh makan nasi, dah boleh dukung anak sulung saya. Masa tu umur baru 8 bulan. Tak lama lepas itu tuan-tuan, saya makan nasi, dah boleh ceramah balik, ceramah semua dah boleh. Saya makan nasi di rumah saya pukul 6 petang. Sebelum keluar mengajar kuliah maghrib. Bila saya makan nasi, nasi yang saya makan tu 2 suap. Suap yang ketiga ada ulat. Maknanya saya dah telan ulat dah 2 kali. Saya buang nasi tu ke lantai, dia jadi nasi. Bila saya pegang tangan, dia jadi ulat. Allah tuan-tuan. Sakit pula. Yang ni paling dahsyat sakit saya. Berpuluh-puluh ustaz pengamal perubatan datang. Last orang Indonesia. Satu kiai dari Indon datang. Tuan-tuan tengok cerita hantu kat 5? Macam tu lah. Saya orang Indonesia. Kalau enggak ada ilmu di dada, enggak sampai Gunung Everest. Macam tu lah Indon tu datang. Saya datang ke sini mau ubatin bapak Kazim. Bapaknya Kazim. PA saya cakap, bapak Ustaz Kazim sudah lama meninggal.
Itu bapa dia. Ininya Ustaz Kazimnya. Oh, cakaplah Ustaz Kazim, aku tahu. Dia semayang, dia baca Quran, berikan aku cangkul. Pukul 12 tengah malam minta cangkul. PA saya cari cangkul, dia gali depan rumah saya, dia korek, dia korek, dia korek, dia keluarkan bangkai anjing. Ini sihirnya. Saya permisi dulu. Saya tak kenal dia, saya tak tahu siapa dia, sampai sekarang saya tak jumpa. Allahu Akbar. Tuan-tuan, tuan-tuan tahu tak, bila saya nak pindah daripada rumah saya, datang dua suami isteri. Bila datang dua suami isteri, saya kata, masuklah abang. Tapi rumah saya tak ada sofa, tak ada cushion. Sebab saya dah pindah. Tinggal barang-barang lain je yang belum pindah. Sofa-sofa dah pindah lah. Okay, kawan tuan-tuan. Baik, tuan-tuan dirahmati Allah. Dia kata, tak apa. Saya nak jumpa Ustaz. Ustaz, kami datang nak minta maaf. Oh, kenapa nak minta maaf? Kami yang sihir kau Ustaz. Saya cakap, saya dah tahu lama dah. Dia tanya saya, macam mana Ustaz tahu? Saya tahu. Tuan-tuan, saya dalam mimpi yang pertama tu, ada satu ulama, dia datang dalam mimpi saya, dia ambil paku, dia lempar dekat dinding, keluar satu gambar perempuan dan lima lelaki. Kata dia, inilah orang yang sihirkan kamu. Dan dua perempuan dan suami dia itu datang, tuan-tuan. Saya tanya, mana lagi empat orang? Ustaz tahu kami berenam. Saya tahu. Ustaz, kami minta maaf. Saya tanya dekat dia, abang sihirkan saya di mana? Dia kata, satu bomo upah dia RM30,000 masa itu. Jadi selesai, Ustaz kata. Kami datang nak minta maaf, dunia akhirat. Saya cakap abang, kalau abang tak datang minta maaf, saya dah lama maafkan abang. Bukan setakat akak dengan abang berdua, empat orang lagi pun saya dah maafkan. Sikit pun saya tak simpan hati. Dia peluk saya, tuan-tuan, meletup tulang saya. Badan dia tegak, prok. Yang tak peluk saya, isteri dia. Tuan-tuan, adakah saya ikhlas? Ikhlas. Saya kata, abang, dunia akhirat. Sebab abang sihirkan saya lah, saya belajar ilmu perubatan. Kalaulah abang tak sihirkan saya, saya tak ambil tahu pun, saya tak buka pun kitab-kitab perubatan nak ubat penyakit saya. Terima kasih bang. Tercengang dia, tuan-tuan. Betul tuan-tuan. Kalau saya tak sakit, saya tak jumpa tok guru tanya ubat. Sebab masa saya sakit, saya tak boleh mengajar. Bila saya bawa kitab, bawa beg, pakai jubah, pakai serban masa itu, bila saya nak keluar pintu rumah, saya pingsan. Pingsan saya. Orang angkat balik, tak kata balik. Dua hari pergi mengajar, lembek lagi angkat balik. Saya pergi jumpa satu guru di Baling Kedah. Guru pondok. Saya tanya, tuan, saya ni asal nak mengajar, pingsan. Asal pingsan nak mengajar. Apa masalah saya? Dia kata kat saya, kamu tu bodoh. Kamu bodoh. Yalah, bodoh pun bodoh. Apa masalah? Dia kata, sihir ini, jin ini dihantar pada kamu supaya kamu tidak keluar mengajar. Sebab itu kalau kamu keluar mengajar, kamu sakit. Habis tu, itu aku cakap tadi, kamu bodoh. Yalah, macam mana bodoh tu macam mana? Lain kali jangan cakap nak pergi mengajar, cakaplah nak pergi main bola. Jin tadi kata, oh dia main bola, biar dia lah, kata dia. Saya pun besok, tuan-tuan, saya buat pakai jubah, pakai serban, bawa beg, driver saya sampai, Ustaz, jom main bola, jom. Sampai balik, tuan-tuan, tak pingsan. Sebab saya dah tipu jin tadi, dia main bola, biarkan dia.
Sebab tu akak-akak di sini, kalau ada penyakit macam itu, ustaz, asal saya nak buka kedai malas, asal saya buka kedai mengantuk. Jangan cakap buka kedai, cakap pergi belajar silat, selesai masalah. Cakap nak pergi karaoke, dia takkan kacau. Sebab jin adalah makhluk yang taat pada tuan dia. Kalau dia kata itu, itulah. Sebab tu dulu-dulu bomo, kalau dia ambil jagung, dia rebus. Sampai masak jagung tu, dia bawa hantu raya dia pergi belakang rumah tanam. Dia kata pada hantu raya dia, selagi jagung ni tak masak, selagi jagung ni tak berbuah, engkau jangan balik. Jin tu bodoh, dia tunggu jagung, tuan-tuan. Bila nak tumbuhnya, dah rebus. Tuan-tuan faham? Tuan-tuan ingat tak kisah Nabi Sulaiman duduk atas singgah sana, dia suruh jin buat kerja. Buat kerja, buat kerja. Dia bukan tahu Nabi Sulaiman wafat. Sampai Nabi Sulaiman kaki dia ni patah. Dia makan anak-anak kaki kusi dia. Barulah jin tahu. Dah mati. Sebab itu tuan-tuan, saya belajar benda itu. Saya kata pada akak, abang, terima kasih. Syukur banyak-banyak. Yang ketiga, saya cakap tadi, dia jadi anak murid saya. Saya bukan setakat maafkan dia. Saya kata, abang, marilah mengaji. Saya ikhlas. Saya kata tadi. Dia duduk di sebelah saya. Dia mengaji dengan saya, tadah kitab. Duduk sebelah saya. Satu malam, saya tanya, abang, malam besok free tak? Free? Bawa saya, driver saya cuti. Boleh? 6:30 sampai dah. Naik Mercedes dia, tuan-tuan. Lama-lama dia pula jadi driver saya. Daripada orang yang sihirkan saya, dia pula jadi driver saya. Inilah dia tuan-tuan. Yang keempat, kenapa saya maafkan dia? Saya sabar, saya tak simpan dalam hati. Sebab saya baca satu hadis Nabi. Nabi sebut, sesiapa yang memaafkan orang lain, Allah akan berikan kemuliaan pada dia. Siapa yang memberi maaf pada orang lain, Allah berikan kemuliaan pada dia. Sebab itu saya minta Allah bagi mulia dengan sebab saya maafkan dia. Memang Allah bagi, tuan-tuan. Dalam banyak-banyak ni, tuan-tuan, saya atas pentas, akak-akak duduk bersila di bawah. Dalam banyak-banyak yang datang ni, kami je dapat bunga ni, tuan-tuan. Tuan-tuan tak dapat bunga. Dalam banyak-banyak ni, kami dapat 2 kipas. Akak-akak depan ni 1 kipas pun tak dapat. Nampak tak kemuliaan Allah bagi? Sebab tu kalau akak diuji, akak difitnah, abang difitnah, sabar, balas dengan kebaikan. Allah nak naikkan darjat, tuan-tuan. Jangan marah, jangan mengamuk, jangan putus harapan. Allah nak ganti benda lain yang lebih dahsyat daripada itu. Tenang-tenang, senyum-senyum, sembahyang malam-malam, bangun sembahyang malam tahajud, minta kekuatan. Dan selepas itu tuan-tuan tunggulah apa yang Allah nak bagi pada tuan-tuan. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita ucapkan ribuan terima kasih kepada jawatankuasa masjid yang sudi mengundang saya dan Da'i Aiman. Sebelum kita bangun nanti, Da'i Aiman akan memimpin bacaan selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita juga memohon mudah-mudahan negeri dan negara kita dipelihara oleh Allah daripada pelbagai penyakit yang datang merunsinkan kita ni. Mudah-mudahan kita terelak, tak terkena benda-benda ini. Jadi bagi tuan-tuan yang nak tolong sekolah saya, di belakang sana ada gerai Al-Barakah, ada kitab yang saya sebutkan tadi, buku yang saya tulis tadi, tuan-tuan bolehlah sedekah pada sekolah saya dengan dapatkan buku itu. Begitu juga dengan minyak angin apa, ada Da'i Care. Ah, untuk akak tu nanti. Da'i Care, ambil sikit lutut tu. Da'i Aiman nama dia, Da'i Care, tuan-tuan. Jadi terima kasih. Saya dah ceramah 30 tahun, tuan-tuan. Inilah kali pertama saya datang ke sini. InsyaAllah kalau nak jemput lagi 30 tahun dari sekarang. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Terima kasih Al-Fatih Ustaz di atas penjelasan dan kupasan diberikan tuan-tuan. Mudah-mudahan hari ini sama-sama menjadi titik permulaan untuk kita sama-sama memupuk kesabaran dalam jiwa kita, tuan-tuan.